Assalamualaikum, apa khabar? Berjumpa dengan saya Arif, YouTube channel Kucing Kang. Okey, untuk video kali ini saya ada nak jumpa seseorang. Kalau korang nak tahu sebab apa, layan dulu intro ni, stay tuned, okey? Bye-bye. Lain macam tu sekarang rambut panjang. Dia makan dah. Okey. Sebenarnya Harry ni nak saya jumpa dia ni, saya nak ajar dia basic Adobe Premiere CC. So korang stay tuned. Okey. Ajar Harry tadi daripada zero, sekarang ni dah dia dah boleh edit video dia sendiri lah. So jom kita tanya pendapat dia. Harry, ok, alhamdulillah daripada Ella confused tadi, sekarang ada idea picture macam mana editing video secara profesional. Alhamdulillah. Semoga ilmu ni pagi ni, 4 pagi dapatlah masuk 80%, insyaAllah. Okey ni, apa-apa nanti kita jumpa next video eh. Ya, terima kasih banyak Mr. Arif. Okey, so jangan lupa subscribe sahaja YouTube channel. Okey, Kucing. Okey, bye-bye.